Nanti aunty duduk. Nanti kat sini kami tak adalah nak interview banyak sangat. Tapi kami nak tengok aunty boleh jahit je. Okey, dekat depan meja aunty ni ada beberapa kain dah dipotong. Kat sini pun ada arahan jahitan. Jadi kami akan rekod masa, berapa laju dan berapa kemas aunty boleh jahit. Jadi kami boleh bagi masa maksimum 30 minit lah. Jadi aunty boleh mengisap. Bila-bila? Tak boleh.